Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ya, assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita bertemu lagi untuk kali kedua hari ini dan mungkin hari ter uh, kali terakhir bulan Jun 2025 ya. Hari ini 30 Julai 6 tahun 2025 dan uh, tajuk hari ini adalah perang Ukraine, uh, perang uh, apa ni? Perang Iran dan Israel ni telah mengubah cabaran dan taktik ataupun teknik perang moden ya. Uh, tapi ramai sebelum tu nak komen dulu. Ramai yang tanya pasal Gaza. Saya nak laporkan berita yang gembira sajalah. Eh. Ha. Diberitakan semalam, seko lagi askar IDF mampus. Ha. Semalam di Khan Yunis. Dan dua hari lepas ada dua ekor mampus. Menjadikan minggu ni saja dah 10 ekor mampus di Gaza. Eh. Beberapa hari lepas, tujuh ekor tu mampus kena serang dap. ya. Eh. Yang semalam berita ringkas saja. Tak cakap pun macam mana dia mampus. ya. Eh. Ha. Jadi semalam, Israel ni dia dah geram dengan uh, Iran. ya, eh. Dia bengang dengan Iran. Dia tak dapat balas ke Iran. Ada uh, dia pergi serang ni Hezbollah di Lubnan eh. Agaknya nak dapat geram dengan Iran lah tu ya. Eh. <laughs> uh, sebelum, sebelum saya pergi, kita pergi ke ni saya nak tunjuk dulu uh, video eh. Video hmm, video menarik sebab apa baru-baru ni uh, dalam dan 2 3 hari ni dah mula keluar video-video dan ditayangkan di TV juga uh, di TV juga video-video yang tak keluar sebelum ni tentang kemusnahan kemusnahan uh, di Israel yang disorok oleh kerajaan ni mula-mula tapi ramai lama-lama keluar juga video eh uh, ni. video ni 1 setengah minit eh the ones who bomb homes who silence children before they learn to speak who destroy lives and then call it defense you weren't satisfied killing women and children in gaza you wanted more so you started a war with iran thinking you could do to them what you've done to palestinians but gaza was filled with civilians iran is not the same you started the fire and when it burned too hot you screamed you called trump you begged the world to stop it. But where were your cries when Gaza was burning? You only stop the war when it's too big for you. You only call for peace when you're losing. You only speak of humanity when you're scared. This is not hate. This is a reminder, a mirror, a voice for the voiceless. You made Gaza live a nightmare for years. Homeless children, broken mothers, mass graves. And the world? It watched. Some even defended your crimes. But now when the missiles come your way, you want understanding? Now you feel pain? Now you ask for mercy? No. Not revenge. Just accountability. Just justice. May you feel exactly what you gave. Not more. Not less. Peace doesn't come from power. Peace comes when the powerful stop killing the powerless. This message is for educational and awareness purposes only to remember, to reflect, to wake up the world before it sleeps again. <laughs> video yang dihasilkan saya rasa oleh rakyat Amerika eh, pasal cakap dia tu dia punya slang tu macam slang American eh, slang American dan ini buat pertama kalinya negara yang diserang eh, tak mendapat simpati langsung daripada dunia kecuali daripada sekutu-sekutu daripada pemimpin-pemimpin negara Eropah saja. Rakyat Eropah pun tak tak simpati dah. Cuma pemimpin-pemimpin Eropah saja Italy, France, UK ni yang bersimpati dengan Israel ni. Eh. Ha, tapi rakyat dia orang tak bersimpati langsung eh. rakyat Amerika pun kata padan muka dan hari ini tadi baru saja saya terima berita di uh, di banyak bandar-bandar di -bandar Amerika tunjuk-tunjuk perasaan telah dimulakan terhadap Presiden Trump sampai dekat White House ke, dia kena pasang barikade eh sebab apa, ada orang, orang nak tunjuk perasaan di Washington juga ah uh, mengutuk Trump ni uh, menyeret Amerika ke dalam perang yang tak sepatutnya berlaku eh yang tak mana berlaku ya eh. jadi sebelum saya pergi ke tajuk sepuluhnya, nak ucap terima kasih kepada yang nak order stok saffron semalam sampai habis besok stok baru sampai ya eh. Okey. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah eh. Ya. Kalau nak order a uh, saffron ni boleh order dengan nombor yang sama juga nak order Moringa eh ya. 011 33009817. Terima kasih. Okey, berbalik pada tajuk hari ni eh, ya. perang 12 hari Iran dengan Israel ni. ini menurut pakar-pakar geopolitik yang dengan berbincang sebab apa? banyak yang kata sebenarnya perang Iran dengan Israel ni bukan baru berakhir ya. Baru saja bermula ya. Dia tak berakhir lagi. Dia ada gencatan senjata. Baru saja bermula. Dan akan boleh meletus pada bila-bila masa ya. Jadi balik pada tujuan ini. Israel telah perang antara Iran dengan Israel ini telah mengubah cabaran dan taktik perang moden Dan ramai pengurang hati politik ya. Pengulas geopolitik antarabangsa mengatakan yang perang ni baru saja bermula ya. Ha, kalau kita imbas kembali ya. Perang di Ukraine ya, selama 3 tahun telah menyaksikan buat pertama kali ini eh, perang drone yang besar-besaran yang menjadi game changer ya. Eh. game changer kepada keputusan di medan pertempuran ya. Eh. di mana fungsi kereta kebal dah jadi kurang penting ya. Eh. kereta kebal pun takut dengan drone ya. Eh. tepuk sepasar modified macam-macam ya. -macam, eh. jadi apabila kedua-dua negara Ukraine dengan Rusia ni yang berperang ni mempunyai sistem pertahanan udara yang, uh, yang ampuh lah yang canggih ya eh. maka fungsi jet-jet pejuang pun eh uh, menjadi kurang penting eh? dan bukan boleh mengubah keputusan di medan pertempuran lah, eh maknanya uh, pakai kereta kebal dah tak boleh dah sebab apa drone attack eh? pakai kapal terbang sebab dua-dua ada sistem pertahanan udara yang kuat eh? jadi kurang digunakan eh jadi apabila bila jet-jet pejuang ni kurang efektif maka kekuatan dan jumlah peluru berpandu menjadi faktor melemahkan lawan dan bukan faktor penentu kemenangan di medan pertempuran jadi maknanya uh, peranan yang Rusia boleh menang sebab apa dia ada kelebihan peluru berpandu stok yang banyak dan lebih canggih daripada Ukraine ya eh? Dan juga kita tahu setelah perang berjalan setahun eh, di antara Ukraine dengan Rusia ni, Rusia pergi minta tolong Iran supply drone kat dia. Sebab apa? Itu taktik perang baru. Eh. Jadi perang Ukraine ni Rusia, perang di Ukraine Rusia menyaksikan penggunaan meriam dan kubu parit macam perang dunia pertama. Eh. Kemudian drone menjadi penentu ke kemenangan. Eh. Kemudian drone, kemudian selepas tu drone jammer diperkenalkan. Eh. Drone jammer diperkenalkan. Kemudian bila dua-dua pihak dah ada drone jammer, drone tu pun dah tak boleh berfungsi drone yang ada fiber optik pula diperkenalkan eh. jadi dua-dua pihak sekarang ni tengah buat drone fiber optik yang makin lama makin jauh mula-mula eh. dalam dah 5 km eh. sekarang, sekarang ni dah, dah boleh buat eh, drone fiber optik yang panjang ni eh, yang boleh pergi ke 10 km eh. sebab tu walaupun Rusia ni menang eh, disebabkan uh, taktik perangai yang baru ni tapi bergerak ke depan dengan sangat perlahan eh. dia ni sekarang ni bukan hantar satu battalion forming macam tu lagi dia hantar 3-4 orang 3-4 orang 3-4 orang je eh. jadi cara berperang sekarang dah berubah sebab apa? Sebab banyak teknologi-teknologi baru. Eh. ini ada kena-mengena dengan perang dengan di antara Iran dengan Israel ni lah. Satu-satu bandar perang Ukraine dengan Rusia ni yang berjaya ditawan Eh. Hanya berjaya ditawan setelah bandar tu dihancurkan. Eh. macam Bakhmut Eh. Hancurkan baru dah boleh tawan. Kalau tidak susah. Eh. sebab dia berkubu. Eh. Jadi keupayaan satelit eh, untuk mengesan pergerakan logistik dan depo senjata ni. Pengantaran serta pergerakan senjata menjadi sangat penting. Jadi satelit ni sangat penting ya. Eh. Ha, dia boleh kesan uh, depo senjata, kesan penghantaran senjata dan dia tengok kalau ramai sikit askar kat situ dia attack. Ha, ramai sikit. Jadi askar pun tak duduk satu tempat. Ya. Ha, banyak duduk dalam lubang. Ya. Ya. Dan satu lagi ya, keupayaan Ukraine menyusup masuk drone-drone dan memusnahkan 10 buah kapal terbang pengebom Rusia mengejutkan dunia dan mengubah taktik peperangan. Dan kemudian Israel, sebenarnya Israel dah plan ya, dekat Iran ni lama sebelum, sebelum uh, sebenarnya dekat Rusia tu dah ada plan setahun lebih, setahun setengah. Ya. Ha, mungkin Israel pun plan nak menyusup masuk drone dia ke Rusia ni pun dah lama lah ya maknanya Israel ni sebab apa? sistem, sistem menyusup masuk ke Iran ya sistem pertahanan udara Iran ni disediakan untuk menghadapi serangan jet-jet dalam perubahan pandu eh ya. tapi dia dia pandai dia masukkan drone ni ya. dia masuk dia buat kilang semua dia letak lepas tu dia attack aa, apa ni radar-radar sistem pertahanan udara Iran ni ya ha, jadi Iran ni terkejut jugalah ya jadi taktik yang sama digunakan oleh Israel haa menyudup drone dan memusnahkan sistem pertahanan udara sebelum hantar jet-jet pejuang ini selama banyak 200 biji tu untuk berbahaya-layu di udara Iran ya 2 3 hari ya jadi persediaan dia ni bertahun-tahun ya ha jadi maknanya maknanya mengikut pakar-pakar geopolitik dunia peperangan yang akan berlaku berlanjutan ni di antara Israel dengan Iran ni dia mungkin lain ya satu dia tak akan melibatkan peperangan tentera darat ya Amerika tak akan berani hantar ke ke Iran tentera darat dia ya Uh, Israel pun tak akan berani hantar tentera darat. sebab itu akan mengakibatkan mengakibatkan kehilangan nyawa yang besar. Dia orang akan main ikut atas dia ha, Ah main ikut atas je. Dan lagi satu memandangkan keupayaan tentera uh, peluru berpandu Iran ni, kapal-kapal uh, Amerika pun tak berani dekat sangat dengan uh, dengan dengan Iran ni eh. Ha, dia berada jarak jauh eh 1500 km macam tu eh. Ah ha, baru-baru ni dia nak attack Iran ya. Eh. Yang kita tahu bila dia nak uh, dia attack dia pakai bomba B2 yang 30 misal yang dia attack ke Isfahan tu dia tak pakai kapal dia biasa tau. Dia pakai submarine ya. Dia tak berada dekat. Dia pakai submarine. Jadi submarine Iran tak boleh tembak lah ha. jadi maknanya sekarang ni um, nampak gaya uh, kalau Iran berjaya meningkatkan sistem pertahanan dia uh, dan baru-baru uh, semalam saya baca Rusia dah cipta satu radar yang boleh mengesan B2 ni ya. Uh. Uh, jadi mungkin eh uh, Mungkin uh, Rusia akan meminjamkan uh, meminjamkan atau menjual teknologi itu kepada Iran. Pada lepas ni B2 pun dah tak berkesan lagi. Jadi pendek kata selepas ni Iran akan meningkatkan balik atau uh, mengemas kini balik sistem keupayaan uh, pertahanan udara dia. Dan akan berjaga-jaga. Dan apabila ini berlaku, eh, Israel pun sistem pertahanan kuat, Iran pun sistem pertahanan kuat. Jadi dua-dua tak pakai jet berjuang. Eh. Uh, tapi pada masa yang sama Iran orderlah juga jet berjuang tahu 40 buah jet pejuang satu set dengan sistem uh, pertahanan udara sekali daripada China eh, jet pejuang J10C ya eh, J10C daripada China eh, daripada China dan ada uh, kata kenapa Iran tak uh, tak order order yang jet paling canggih sekali J35 ke apa ah eh? uh, jawapan dia ialah Iran nak cepat eh sebab jet uh, J10C ni ada banyak stoklah eh, banyak stok uh, jadi kita kena bersedia perang eh, Iran dengan Israel ni USA tak mungkin eh, tak uh, dia punya taktik tak mungkin. Uh, Israel tak mungkin akan gunakan taktik yang sama sebab Iran dah tahu dan mungkin juga besar kemungkinan ini mengikut uh, pemerhati uh, ketenteraan dunia dia kata mungkin juga Iran akan gunakan taktik yang sama atau lebih kurang sama macam Israel buat. Maknanya kali ini Iran pun mungkin akan menyerang sistem-sistem uh, pertahanan udara Israel ni daripada dalam eh daripada dalam dan kita tahu uh, Hamas dia memang mampu menyusup masuk ke dalam Israel ni tapi dia tak pandai nak serang lah, sebab apa? Sebab kekuatan tak kuat tapi kalau setakat nak bawa drone nak, nak attack sistem-sistem uh, pertahanan udara Israel ni dia boleh ya. Eh. Hamas mampu menyusup sampai ke dalam Israel. Dulu dah banyak kali dia boleh korek terowong tu sampai ke dalam Israel dan dia boleh attack sistem-sistem pertahanan udara Israel. Eh. Jadi inilah yang dibimbangkan oleh Israel dan uh, Hezbollah pun boleh menyusup masuk ya. Eh. Mungkin dah ada dah sekarang ni. Jadi peperangan eh taktik yang digunakan oleh oleh uh, Israel ke atas Iran mungkin akan digunakan balik oleh Iran ke atas Israel. Makna kata sistem pertahanan udara engkau akan dilemahkan lagi eh, sebelum diserang dengan peluru pandu dan Iran dah kata, dia kata apa yang dia hantar kepada Israel itu hanya sikit saja daripada kemampuan dia yang sebenar. Eh. dan maknanya, perang baru saja bermula, ha, itu baru baru gadget saja, baru intro saja. baru intro saja. Eh. Jadi persediaan yang dibuat oleh Iran eh, selama 20 tahun ini menumpukan kepada keampuhan sistem, sebab dia tak boleh beli kepada terbang, eh. keampuhan sistem pertahanan udara, kemajuan teknologi lagi peluru pandu, water drone, kapal selam dia banyak tak? Ada, kalau saya, dia ada 8 kapal selam, dan membina kem-kem bawah tanah untuk menyimpan semua aset-aset strategik pertahanan. Maknanya dia, katalah sini tempat simpan dia, uh, tempat simpan senjata dia, bawah tanah. Dia nak hantar ke medan pertempuran pun dia ada jalan bawah tanah. Ya. Yeah. Uh, dia tak akan biarkan uh, kena bom. Eh. Jadi malah logistik perang pun semuanya akan bawah tanah. Maknanya dia, dia macam dekat Yemen lah. Eh. Banyak bawah tanah dan tak berjaya dimusnahkan oleh Amerika. Eh. Jadi mungkin akan berlaku banyak serangan-serangan sabotaj eh, Bukan sahaja di Israel akan tetapi akan melibatkan lokasi-lokasi di Amerika Syarikat. Ha, dikatakan mungkin Iran ni, dia dah fikir lama, eh, Iran ni dah plan untuk tahun 2040. Mungkin dia punya agen-agen Iran ni dah ada ramai di Amerika sebab apa kita tahu Amerika ni nak masuk ikut Mexico bolos, senang eh. Lobos. Tapi belum sampai masanya dia nak attack. Jadi sekarang Amerika pun tahu dia, banyak yang dia telah ditimbulkan oleh ahli kongres Amerika. Eh, dia kata dia dah risau sekarang ni, takut, takut agen-agen Iran dah ramai di Amerika. Dan Kena Douglas McGregor kata, ya mungkin dah beribu dah dekat sana. Tapi tunggu masa saja nak serang Amerika ni. So Amerika ni dalam keadaan berjaga-jaga, rakyat dia pun dah ketakutan. ya. Eh? Nah, ha, dah lah rakyat Israel banyak pergi sana. ya. Eh? Jadi soalnya, sudah bersediakah Amerika dan Israel untuk menghadapi perang moden ni? Eh? Yang pasti Iran ni, dia akan menyesuaikan diri dengan taktik-taktik dan strategi baru dan akan disokong oleh banyak negara. ya. Eh? negara banyak. ya. Eh? Iran ni dia punya pengaruh dah dahsyat. Eh? Pengaruh dah dahsyat negara-negara pemimpin kita tahu semalam 2-3 hari ni pemimpin negara-negara Afrika banyak yang telefon Presiden Iran ni bagi sokongan moral kepada Iran eh maknanya majoriti eh negara di dunia ni sekarang menyokong Iran eh cuma Eropah sajalah yang tak menyokong Iran eh dia dah membuktikan eh negara kecil ni negara ni boleh jadi hero lawan pembuli Amerika ni jadi Iran Iran ni semalam ada satu dia dia cakap di di negara Iran dia dikatakan akan menghasilkan 1 juta drone. Sekarang <laughs> ini dikatakan Iran ada 200 ribu lebih drone eh. Dia akan uh, hasilkan 1 juta drone daripada berbagai bagai jenis eh. Berbagai bagai jenis bagi ada tugas masing-masinglah eh. dan uh, untuk menghadapi Amerika dengan Israel ya. Eh. Dan ada yang tanya semalam uh, apa jadi Iran order Sukhoi eh. Sukhoi tu tak uh, Amerika, uh, Rusia lambat siap eh, lambat siap mungkin 2 3 tahun lagi baru siap eh. sebab tu dia terpaksa order pesawat daripada China eh. Ha, suka terlambat siap eh. Jadi Iran dikatakan menghasilkan, akan menghasilkan sejuta drone untuk menghadapi perang dengan Israel dengan mereka ni dan drone ni daripada berbagai-bagai jenis. Yang kita tahu eh, Iran dia ada kemampuan buat drone, drone yang besar untuk peninjau tu. Sampai lah drone kecil-kecil ni, besar-besar ni eh. Ah, Dan dia banyak eh. Buat rakyat dia banyak. Rakyat dia uh, ramai, ada 80 juta eh. 80 juta rakyat dia dan dia tenaga pekerja tak ada masalah. Dan kos dia nak menghasilkan drone-drone ni murah eh murah eh. tak macam Amerika eh. nak kena ambil licensing semua ya. Jadi dia meningkatkan keupayaan drone dia, peluru pandu dia, kapal selam, drone-drone air dia dan peluru pandu yang paling canggih ya. tapi saya tengok video drone ni drone air Iran ni tak berapa canggih macam uh, macam Ukraine ya. Ukraine punya lagi canggih dan lagi laju ya. mungkin dia akan tingkatkan keupayaan dia lah. Dan drone-drone ni penting untuk menghadapi kapal-kapal Amerika lah. Kalau dia nak kawal selat selat Hormuz tu, itu kena kena ada kapal selam, kena ada drone air, kena ada uh, kena ada kru pandu eh. Ha. Uh, jadi itulah dia. Maknanya sekarang ni ya, eh, kita tak boleh um, expect kita tak boleh tunggu perang ni akan yang sama ya. Eh. Uh, dan besar kemungkinan mengikut pengamatan ini, perang di antara Israel dengan Iran ni akan melibatkan banyak ejen-ejen uh, masing-masing eh. Banyak ejen uh, Israel akan berada di Iran dan banyak ejen agen Iran akan berada di Israel dan juga di Amerika eh. Sebab apa Amerika kalau masuk campur, uh, dia akan kena juga eh. Jadi dia akan buat sabotaj sana sabotaj sini. Dan sekarang mungkin mungkin dah menyusup masuk dan kita tahu Iran ni nak cari ejen di di Israel tak susah sebab apa? Ada 2 juta orang Palestin Palestin yang jadi warga negara Israel eh. Ada mungkin lagi senang ramai nak, nak tolong eh kita tahu eh uh, walaupun dia ni rakyat Israel orang Palestin tapi dia eh, tak sokong kerajaan tu eh dia, tak sokong eh kalau sokong buat eh, tapi dia tak tunjuk sangat. eh jadi Iran dengan mudah eh uh, merekrut ejen-ejen -agen dia di dalam Israel sebab apa ada 2 juta ya eh, 2 juta kalau dia dapat ribu pun jadilah ya eh. 2000 memang hura hal Israel eh cuma dia orang ni tak ada peluang saja tak diberi alat tak berkira. tapi kalau masing-masing diberi tugas ya eh, dibayar duit dia orang akan sabotaj Israel ni eh. Dan itu akan menjadikan perang ni perang yang sangat dahsyat. Eh, di mana perang ni daripada dalam. Eh, daripada dalam. Eh. dan Israel pula uh, tak boleh gertak-gertak Iran. Tapi saya rasa Iran ni akan buat rancangan ni apabila dia berjaya uh, siapkan dia punya senjata nuklear lah. Dan ramai ya. Eh, walaupun Iran tak pernah umumkan yang dia nak buat senjata nuklear. Tapi ramai pemerhati-pemerhati atau bahasa kata eh, kalau Iran ni bijak dia memang akan buat senjata nuklear eh. sebab apa itulah satu-satunya cara eh untuk mengimbangkan eh mengimbangkan kekuasaan Israel ni eh Aha. jadi itu saja ah, ni ah, okay, saya nak jawab soalan sikit eh ah, ada yang tanya selang kalau rakyat Israel menganggap Israel sebagai promised land kenapa tinggalkan negara mereka jawapan dia macam inilah generasi baru rakyat Israel ni tak macam generasi yang pertama datang dulu ya eh. pertama, pertama kedua eh. generasi baru Israel ni tak kental eh. sebab dia dah biasa hidup senang eh. dan datuk ma tak macam datuk dia orang dulu ya eh. Generasi sekarang ni manja dan lembik dan tak ada kesetiaan sangat pada negara mereka. Jadi sebab apa? Jadi bila Israel ni susah sikit dia lari lah. Ya? Askar dia orang pun lembik dan penakut. Eh. Ya? Ha, itu banyak lah pula kata. Askar Israel ni yang especially askar simpanan ni memang penakut semua. Eh. Ya? Jadi difahamkan ada satu komen lagi. Difahamkan ada orang Malaysia jadi ejen Mossad. Apa tindakan yang perlu dibuat? Saya dah buat live bulan lepas panjang lebar pasal uh, pasal ni. Eh. Ya? Cara ringkasnya, kita kena sentiasa buka mata di sekeliling kita, termasuklah tengok jiran-jiran kita, tengok kalau lain macam saja, ya. Eh. Dan sekali, yang keduanya, pihak polis kena kuatkan kita punya counter intelligence, eh, Sebab ejen Mossad pernah masuk sini bunuh orang Palestin ya, eh, dekat UAE ya. Eh. Kita tahu, ya. Eh. Dan kita jangan, ada satu komen, kita jangan suka sangat rakyat Israel yang lama keluar dari Israel, tapi base baru pula akan datang ke sana. Tapi sekarang ni, scenario dah berubah, ya. Eh. Dulu memang orang daripada luar Israel ni digalakkan oleh Israel datang. Eh. Orang Yahudi datang ke Israel untuk untuk ramaikan orang Yahudi. Eh. Tapi sekarang ni dia tengok ramai yang kata Israel adalah tempat yang paling tak selamat sekali untuk orang Yahudi. Dan dia akan fikir dulu. Eh. yang tak akan masuk sekarang. Sebab apa? Bukan tak boleh cari kerja tempat lain. Eh. Yang dah kerja sana pun pergi ke UAE kerja. Eh. Buat kerja online. Jadi nak buat yang pasal. Jadi sekarang ini bukan masa yang sesuai lah ya, eh, untuk rakyat, eh, untuk orang Yahudi daripada luar Israel untuk masuk ke dalam Israel lah. Dan kita minta-minta ya, -minta, eh, Iran akan berjaya mengkucar kacir, menakut-nakutkan lagi orang Israel ini supaya lebih ramai yang lari ya, eh, supaya jumlah Israel, eh, orang Yahudi dengan orang Arab ni jadi sama banyak lah. Eh. Nah, dan Arab, orang Palestin ni, eh, dia tak lari mana. Itu negara dia. Eh. Dia tunggu. Dia duduk saja kat situ. Eh, dia duduk saja kat situ. Ha. Jadi terima kasih kepada semua dan ha, jangan lupa eh, ha, support kita punya teh Moringa ni. Ha, kita ha, 5% daripada hasil jualan kita akan gunakan untuk kerja-kerja ha, amal. terutama sekali kerja -kerja amal, ha, sekali, ha, kerja amal terhadap gelandangan-gelandangan di Kuala Lumpur ni lah. Eh. Ha, dan kalau kadang-kadang ada special case orang call kita, kalau kita mampu tolong. Eh, tolong Bukan tolong macam mana, tolong bawa dia pergi batu mal, bawa dia pergi jebat jerakat. Eh. sebab dia ni tak kerti. Eh. Tak kerti. Uh, ha, kita tolong macam tu lah. Eh. Dan mungkin tolong dalam masa seminggu lah. Eh. Ha, Naik tempat dia duduk sementara bayi tumal dengan zakat dia nak tolong dia orang lah. Aha. Hari ni saya nak baca komen. Eh. Jadi terima kasih kepada semua. Eh. Saya sangat-sangat menghargai eh. ah, komen-komen. Cadangan-cadangan. Eh. Tak agree pun, tak setuju pun tak apa. Eh. Ah, tak apa. Eh. Ah, sebab ah, itu yang boleh membuatkan saya um, ada benda yang saya nak buat search lah. Eh. Sebab apa? Sekarang ni perang dah terhenti. Yang kita tengok persediaan untuk perang ni. Eh. Persediaan untuk perang ni. Eh. Dan banyaklah gambar-gambar dan video-video yang dihantar oleh rakyat Israel ya. Eh sebenarnya kemusnahan yang di dihadapi di dialami di oleh Israel ni jauh lebih besar daripada, apa yang dilaporkan sepanjang 12 hari tu. Sebab Israel, Israel tutup tu lah. tapi sekarang ni sikit-sikit dah keluar eh. Teruk, memang teruk ah. Ha? ha, memang teruk. Ah ha, Bandar New York tu saya akan buat kajian sikit. Saya tahu nama dia alamak <laughs> lupa dah eh. Ya. Ha? Ah ha, yang yang digambarkan Bandar New York ni memang pro Palestin dan lawan dia yang kalah tu ialah Trump uh, pro Israel dan uh, pro Zionis ya. Uh, jadi itu menunjukkan orang New York sendiri ya. Uh, yang ramai orang Yahudi kat situ uh, dah tak sokong dah perjuangan uh, Zionis ni ya dan simpati dengan Palestin ya. Jadi sebab itulah dia boleh menang ya, dia boleh menang. Dan dia ni orang Muslim dan sangat-sangat pro kepada Palestin ya. Uh, uh, terima kasih kerana tanya soalan tu sebab saya akan buat research ya uh, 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 siapa dia ni ya. Aha. Mak Labu juga pernah kata tentera makan tidur makan tidur. <laughs> Mak Labu. Ah betul banyak tentera askar dia dia ni LGBT macam tentera Amerika tentera Amerika pun banyak yang yang gay ya banyak yang gay itu memang well known lah di Amerika ya adakah Israel akan serang semula Iran ah pasti dia tak puas hati dia akan serang bila dia bila ni tapi ramai juga yang pakar-pakar geopolitik pemerhati kata mungkin eh ya, mungkin kali ni Iran akan serang dulu sebab apa dia ada kelebihan kalau serang dulu eh ya. serang mengejut ya. eh apa itu bertahan dengan diri. Kalau Israel cakap-cakap nak serang, cakap nak serang, dia, mungkin kali ini Iran tak akan tunggu. Eh, Israel serang dulu. Eh, dia akan serang dulu. Eh. Uh, uh, mengambil iktibar daripada perang tahun 73 dulu, di mana Israel serang dulu. Eh, eh tahun 67 kalau tak salah. Eh. Israel ni Israel serang dulu uh, Mesir ni. Eh. Aha. Jadi, okey. Terima kasih kerana sudi bersama saya lebih 21 minit hari ini. InsyaAllah kalau ada apa-apa yang... Uh, benda baru benda besar saya buat live malam ni kalau tak ada besok kita jumpa lagi pukul 3.30 ke 4 nanti lah sebelum asal Ya. okey assalamualaikum terima kasih kepada um, uh, dan tolong komen uh, tolong tanya soalan dan tolong komen dan insyaallah besok saya akan jawab dan saya akan baca setiap komen dan terima kasih uh, kepada semua yang telah memberi kata-kata uh, semangat dan memberi galakan kepada saya dan uh, saya akan cuba cakap lebih jelas dan lebih slow sikit lah. supaya semua orang boleh faham eh? takut laju sangat orang tak faham eh. Terima kasih yang komen tu eh. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.